Saya bersyukur dan berterima kasih kerana dijemput, kerana saya daripada mula pun memang berhasrat untuk nak mengembangkan kepada semua masyarakat Melayu di Malaysia, ya, tentang keciciran orang Melayu, tentang pengetahuan penguasaan tanah, ya. Kalau tiada tanah, macam mana kita nak memerintah? Jadi amat mustahak kita mengetahui cara-cara macam mana kita nak mengambil balik, merampas balik tanah-tanah kita yang telah diambil ataupun dirampas ataupun dilupuskan oleh kerajaan atas sebab-sebab tertentu. Ya, jadi kita hari ini mengetahui macam-macam pencerahan yang telah dibuat oleh ramai. Ya, tapi dari saya buat penyelidikan tentang fakta dan data, ya, dan bukan secara penglihatan, bukan. Saya ada data dan saya ada maklumat, ya, maklumat yang kita boleh buat satu penilaian, ya, di mana kita memang ketinggalan di dalam penguasaan tanah ini, ya. Jadi tanpa berlengah lagi, saya nak sebut satu tentang fahaman saya tentang pembangunan semula bandar ini disebut bersama dengan pembaharuan. Jadi apa yang saya fahami ialah pembangunan dengan pembaharuan. Maknanya bukan saja pembangunan yang dibuat, mereka akan buat pembaharuan kepada pembangunan a little bit different, ya, berbeza sedikit dengan apa yang dibuat dahulunya. Itu yang saya dapat fahami, ya. Saya tak tahu sama ada para hadirin boleh lihat di skrin, ya. Sebab skrin tu agak kecil. Dalam isu tanah ini kita tak ada kompromi. Pribumi Melayu mesti mempunyai mempunyai hak, ya, lebih daripada bangsa asing. Itu kita kena jelaskan kepada kerajaan, terutama sekali para pemimpin yang boleh bercakap di parlimen, ya. Jangan diusik langsung hak Melayu. Kita tak boleh, ya. Kita dah lama sangat memberi satu sacrifice apa, ya? Kita berkorban dah banyak sangat dah. Dah hampir setengah dah hak kita diambil. Kalau lagi kita nak berkorban lagi, macam mana, ya? Jadi kita dah tak boleh kompromi lagi tentang hak ni. Kita kena beritahu terang-terang dan nyata-nyata, tak payah selindung-selindung. Hak kita bukan hak dia hak kita, dia tak boleh usik, ya? Mudah saja nak cakap, bukan susah sangat. Betul? Senario Tanah Rizab Melayu hari ini kita ketahui, ya, kita lazim mengetahui banyak telah dilupuskan oleh kerajaan negeri sendiri atas alasan mereka pembangunan, tapi apa yang saya lihat bukan atas pembangunan tapi penjualan skala besar, ya. Ya, jadi kita, pemimpin kita, menteri besar kita semua orang Melayu. Adun-adun semua orang Melayu, Esko orang Melayu. Kita nak komplain pada siapa ni? Kita nak marahkan bangsa asing. Padahal kita semua kat atas tu, kita yang membuat semua keputusan. So kita boleh sebenarnya charge balik menteri besar yang jual tanah-tanah Melayu ni, ya, yang tanpa alasan. Kita tak boleh selindung lagi dah. Jadi kalau kita tak buat sekarang, bila kita nak buat? Besok lagi teruk, ya. Kita kalau lihat apa yang terjadi di Andalusia, sama yang berlaku di Malaysia hari ini, ya. Sebab perpecahan dan perbezaan pendapat di antara mereka adalah satu bangsa, daripada satu negeri berpecah kepada berpuluh wilayah, dan akhirnya tinggal satu wilayah yang akhir pun terlepas, ya. Jadi pemerintah yang terakhir, sultan yang terakhir keluar menangis
menangis dia selepas dia dihalau keluar daripada Andalusia. Perkara yang sama akan berlaku di sini. Tidak mustahil. Memang tidak mustahil. Sebab saya bila tengok data-data ni, saya rasa takut. Ya, kerana kerajaan sendiri dan pemimpin Melayu sendiri tidak sedar. Sama ada dia tidak sedar, tidak peduli ataupun tidak ataupun mereka daif tentang pelubusan tanah-tanah rizab Melayu ataupun tanah-tanah rizab kerajaan, ya, yang kalau tanpa tanah itu kita tidak boleh memerintah. Jadi tentang ini mereka memang kurang kebijaksanaan. Jadi kalau kita ketahui tanah rizab Melayu ni mudah aja. Bila jual tanah rizab Melayu, ya, umpamanya di apa nama tempat tu, di Perak yang last one tu apa nama dia? Yang baru-baru ni di Perak, jual tanah itu semasa peninggalan Inggeris, di Manjung. Semasa peninggalan Inggeris, tanah di situ adalah 26,000 ekar ataupun hektar, ya. Semasa Inggeris nak tinggalkan Melaya masa itu, setengah diambil balik kerana didapati di bawah tanah itu 8 kaki statuary bawah tanah itu didapati banyak hasil galian. Jadi dia ambil balik setengah, dia jual pada bangsa asing. Jadi tinggallah kepada kita dalam 13,000. Itu di Manjung sahaja, ya. Lepas itu selepas kita merdeka, tanah itu semakin kurang. Apa terjadi? Seperti yang saya katakan tadi, dijual kepada bangsa asing. Tinggallah 6,000 ekar. Diamanahkan kepada MARA. Ya, 6,000 ekar ni diamanahkan kepada MARA. Lepas itu MARA JV pula dengan bangsa asing, bangsa Cina, membuat satu perumahan. Sudah terang dan nyata di dalam undang-undang tanah rizab Melayu is void. Void itu maknanya tidak boleh langsung, ya, buat JV dengan bangsa asing di atas tanah rizab Melayu. Tapi dibuat juga. Kalau mengikut undang-undang tu, void tu maknanya you buat je dengan serta-merta ia terbatal. Kita ada satu lawyer kat sini, ya, dengan serta-merta ia terbatal, tapi ia diteruskan. Dan setelah dibangunkan rumah what do you call, rumah deret tu panggil apa, ya, rumah teres, ya, lebih pada separuh tidak dapat dijual kerana mahal. Dan akhirnya bangsa asing tu membeli syarikat MARA ni. Jadi apa terjadi? Ya, semua rumah tu terjual pada Cina. Tapi hari ini kalau kita buat satu carian di Manjung itu, katalah nama atas rumah tu Yap Alloy, status tanah masih lagi tanah rizab Melayu. Mengikut Menteri Besar Datuk Syafi'i, Syarani, dia kata kita tidak susah sebab status masih lagi tanah rizab Melayu. Jadi pada saya itu pendapat yang tidak bijak, kerana kalau sampai kiamat macam mana mereka duduk kat rumah tu? Status tanah rizab Melayu, dia duduk situ sampai kiamat. Jadi mana kita kehilangan 6,000 ekar kat situ. Dahlah pada awalnya kita dah hilang yang banyak, ya. Jadi kes macam ni bukan satu, bukan dua, bukan tiga, beribu kes macam ni. Banyak, ya. Kalau kita lihat kampung Abdullah Hukum, owner dia satu orang je, nama Abdullah Hukum. Hari ni dibangunkan, sepatutnya kalau tanah rizab Melayu, bila dibangunkan, end product dia, produk terakhir dia mesti dijual 100% kepada perbumi Melayu. Sebabnya kalau dia tidak akan percaya, ya, dia punya jumlah tanah tu. Jadi kalau kita bahagikan kepada bangsa-bangsa asing atas tanah rizab Melayu yang telah dibangunkan, tinggal berapa je kepada kita. Jadi demi hari demi hari kejadian yang sama berlaku. Akhirnya sekarang ini kita punya, katalah kita punya tanah rizab Melayu tu 100%, hari ini tinggal 32.
misalnya, ya. Tapi mengikut AG, dia mengatakan sekarang ni Tanah Rizab Melayu telah naik sedikit kepada 32. Jadi saya tak berapa percaya, sebabnya macam separuh negeri, ya, saya lihat Tanah Rizab Melayu di dalam tasik. Dalam tasik. Jadi padahal sudah kita dah tahu dah, mengikut wasiat raja-raja, ya, tasik, sungai, bukit, gunung, ganang, tanah tepi sungai semua tidak boleh diusik, sebab itu direservekan sebagai tanah rizab kerajaan. Tapi hari ini kalau kita lihat di Selangor, ya maaf ya, saya main cakap apa yang benar, ya. Di Selangor hari ini sepanjang Sungai Kelang, projek untuk mendalamkan sungai diberi kepada Vincent Tan. Difahamkan jumlah harga dia dalam 10 bilion. Jadi kerajaan negeri Selangor bayar in kind melalui tanah-tanah sepanjang sungai. Adakah itu sahih, betul, ataupun tidak boleh dibuat? Sebenarnya tak boleh dia buat macam tu. Kita boleh ambil balik tanah tu, rampas. Walaupun kerajaan Selangor telah memberi kepada Vincent Tan tanah sepanjang Sungai Kelang, ya, harga untuk mendalamkan sungai, susah sangat ke kerja nak mendalamkan sungai sampai harga 10 bilion. Pada saya nak dalamkan sungai ni, semua syarikat kontraktor kelas A orang Melayu yang sekarang ni tak ada kerja. 3,000 syarikat tak ada kerja hari ni. Kenapa tidak dibahagi-bahagikan, ya? Satu projek yang mega, yang besar kepada seramai mungkin kontraktor yang tak ada projek hari ini. Betul? Kenapa kena beri pada orang yang telah mendapat mega projek, selepas satu lepas satu mega projek, tak pandang langsung tentang kontraktor yang tak dapat projek selama bertahun ini, ya? Situ saya rasa ahli parlimen kena bangkitkan kes ni kes benar, bukan kes cakap-cakap kosong. Jadi kerajaan kena ambil peduli, kena perhatian tentang kontraktor-kontraktor Melayu yang tidak dapat pekerjaan, ya. Seperti mendalamkan Sungai Kelang ni adalah pekerjaan yang paling mudah. Kita tutup mata pun dah boleh dalamkan sungai itu, ya, tak payah spesialis untuk buat dalamkan sungai, ya. Dan sama juga ada seorang sahabat ni, ya, dia kata Jalan Imbi di Kuala Lumpur tu datuk dia punya, dia masih pegang original grant tanah, tapi dia tak dapat bertemu dengan sesiapa di pejabat tanah, di pejabat wilayah nak cek tanah tu. Tapi sekarang ni tanah tu semua dah diapa oleh Cina. Tapi bila saya cek, dia lease, ya, selama 75 tahun gitu. Tapi cara mana dia dapat leasing tu, cucu dia sendiri tidak tahu. Ya, itu sepanjang Tanah Imbi. Jadi di satu-satu yang saya sebut sekarang ni itu sedikit saja, ya. Macam gunung tu ujung ni sikit je yang saya beritahu. Banyak kes yang sama. Ya, kes yang sama macam ni banyak, ya. Sama juga macam Kampung Nakhoda, ya. Tanah-tanah di Kampung Baru, jalan-jalan Tugu Draman tu, tuan dia nama Nakhoda. Tapi macam mana dia boleh lease kepada bangsa asing the whole of jalan Tugu Draman tu, Jalan Raja Laut? Jadi kita kena especially ahli parlimen lah yang berkuasa, yang boleh bercakap di parlimen, supaya membuka balik strong room, yes, dipanggil strong room ni, biar bilik-bilik kebal nak lihat balik status tanah-tanah rizab Melayu, tanah-tanah rizab kerajaan. Kita kena cek balik, ya, buka balik bilik kebal pejabat-pejabat tanah di setiap negeri. Saya syorkan juga orang-orang PAS di sini, ya, terutama sekali Dato' Amzad, ya, sebab dia ketua lajnah tanah, supaya membuat suatu gerakan di tiap-tiap negeri untuk siasat, ya,
balik tentang semua tanah rezerv Melayu, itu nombor satu. Nombor dua, kampung Melayu Cina. Kampung Cina Melayu. Kampung Melayu Cina ya. Yang Kampung Baru Cina. Yang setengahnya di atas tanah rezerv Melayu. Ya, jadi kita nak ambil balik tanah-tanah tu. Sekarang ni asalkan itu tanah rezerv Melayu, kita ambil balik. Tak ada tunggu-tunggu, kita tak ada apa, kita nak buat satu petition kepada kerajaan. Ini adalah apa orang kata, suatu gerakan untuk memperbetulkan keadaan yang telah lama ditimbus. Ya, kita betulkan balik hal ni. Ya, jadi apabila kalau setiap negeri itu ada satu department ataupun gerakan yang membuat siasatan ke atas macam Kampung Baru Cina ini, ya, kita boleh lihat memang ada banyak ya atas tanah rezerv Melayu. Dan kalau saya malas nak buka saya punya ni ya, sebab saya rasa semua orang tak nampak apa yang ada di skrin. Lagi satu yang saya nak ketengahkan adalah tanah Kampung Baru Cina ni sebenarnya ia berlaku semasa dipanggil BRICS Plan ya, semasa zaman komunis. Apabila BRICS, resident BRICS ni, dia hendak satukan semua bangsa Cina di dalam satu kawasan. Jadi kawasan ini dipanggil merupakan seperti concentration camp. Concentration camp. Dia macam satu kawasan, orang-orang tak boleh keluar pada tempat tu, dan dengan janji kalau mereka setuju duduk dalam concentration camp tu, dan apabila komunis punya gerakan tu dah boleh dikawal, mereka akan dihadiahkan tanah mereka ini ya. Jadi saya ada dia punya apa orang kata, dia punya rekod, dia punya manuskrip data tentang Cina-Cina yang dapat tanah ni ya. Boleh dikatakan semua migran 1 juta itu dapat tanah. Walhal pada zaman itu ramai orang Melayu yang tak dapat tanah. Dan di atas tanah ini mereka adakan infrastruktur, ada sekolah, ada klinik, ada bomba, ada semuanya, ada street light ya. Tapi di kampung di mana kita duduk tak ada sekolah, tak ada klinik, tak ada street lighting, tak ada api air, semua tak ada. Dia semua cukup. Macam mana orang Inggeris mengangkat orang migran ini melebihi perbumi ya. Jadi hal ini saya rasa dah lama sangat ya, dah lama sangat tidak dibangkitkan. Saya sebenarnya dah lama bangkitkan hal ini, tetapi tidak diambil peduli oleh kerajaan. Ya, jadi kalau kita biarkan lebih lama lagi, saya rasa dengan pembangunan semula bandar ini, dengan pembaharuan, kita khawatir pembaharuan itu sama seperti apa yang berlaku di Singapura. Itu dinamakan pembaharuan. Pembangunan dengan pembaharuan ya, yang tidak pernah dibuat selama ini ya. Jadi maknanya that is called geopolitik lah ya, geopolitik and geostrategy. Betul cakap Tuan Haji tadi ya, Tuan Guru tadi, that is called geopolitik. Ya, jadi kita kena berhati-hati dan kita kena bangkit. Semua rakyat kena bangkit. Selagi kita tak bangkit, diingat kita bangang. Diingat kita bangang. So kita kena bangkit, kita buat bising, kita ada fakta, kita ada data, bukan cakap kosong. Ya, sesiapa yang perlukan ya, terutama sekali pihak NGO, UMNO ke PAS ke siapa ke yang ingin membuat satu paper atau white paper, saya boleh bantu. Ya, saya boleh bantu. Kerana saya telah lama membuat research on tanah rezerv Melayu ini lebih 15 tahun saya rasa. Dan saya telah bangkitkan dan saya telah beri ceramah di serata Semenanjung tentang tanah rezerv Melayu ini supaya mereka cakna
tentang apa yang mereka hilang. Tapi apa yang saya khawatiri, mereka rasa mereka orang Melayu, mereka tidak perlu takut. Kononnya kerajaan akan benteng mereka, ya. Tapi sebenarnya itu tidak berlaku dan kita kena kerja keras untuk mendapat apa balik hak kita, ya. Okey, lagi satu maksud ketuanan Melayu ni, ya. Banyak orang bangsa asing dia kata bila kita sebut ketuanan Melayu ini, kita ni rasa bongkak, sombong, supremasi and all those things. Sebenarnya itu salah, ya. Dan pemimpin Melayu pun tak tahu maksud sebenar ketuanan Melayu ni. Ketuanan Melayu ini adalah bermaksud sovereignty, kedaulatan kita terhadap negara kita. Seperti juga China, dia punya ketuanannya orang bangsa Cina. Sama juga yang orang India. Tengok Modi macam mana dia sarankan supaya orang bunuh orang Islam. Dia buat satu what do you call, dia war-warkan, ya. Bukan dia suruh orang bertenang, tidak. Dia lagi war-warkan supaya bunuh orang Islam. Jadi itulah bila kita sebut ketuanan Melayu adalah kita tuan kepada tanah ini. Kita adalah peneroka pertama, ya, selama 60,000 tahun, bukan sikit-sikit hari, ya. Selama 60,000 tahun moyang-moyang kita telah meneroka tanah ini, ya. Mereka yang paling awal, jadi mereka menjadi tuan tanah dan mereka adalah sebagai kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil custodian, ya, penjaga tanah, ya. Ya, kita akan membenteng tanah kita daripada penceroboh-penceroboh. Ini yang kita sebut hari ini tidak lagi orang menceroboh secara berperang, tetapi orang menceroboh secara terang-terang. Dengan senyumnya, dengan beri makannya, dengan duit kopi, ya. So itu adalah peperangan juga, ya, untuk mereka mendapat kemenangan. Tapi kita ni selalu bangang, ikut je cakap dia. Ya, peringatan, ya, penguasaan tanah itu penting, ya. Tanah ini adalah satu anugerah Allah yang tidak ada tandingan nilai dia. You boleh bayar 20 bilion, 30 bilion, satu ekar tanah tak sama dengan harga tu. Itu nilai Tuhan yang kasih pada pribumi tiap-tiap negara. Itu hak mereka. Ya, jadi kita kena jaga pemberian Tuhan ni, kita kena jaga. Itu hak kita. Dan telah pun termaktub dalam perlembagaan. Dia masa datang, dia boleh cakap pada kita, dia ada dipanggil quid pro quo. Quid pro quo ni timbang tara, ya, yang kononnya dia beri kita 50% tanah, kita beri dia 1 juta kewarganegaraan, dan juga dia boleh sama-sama menyertai politik di dalam negara kita. Banyak tu kita berkorban, ya, daripada 100% hak itu hak kita, ya, tanpa ganggu gugat daripada bangsa asing. Tapi bila kedatangan mereka, kita hilang 50%. 50% itu satu hal, tapi 50% itu dibandingkan dengan kawasan yang besar. Kawasan Semenanjung Tanah Melayu ini adalah 13 juta hektar. 13 juta, ya. Setengah pada itu katakanlah 7 atau 6 juta hektar, tapi tidak ada satu kementerian untuk memantau tanah khas untuk orang Melayu ni, tak ada. Semua dibuat oleh kementerian, dibuat secara ad hoc, ya. Maknanya kita, oleh sebab itulah kita kehilangan banyak tanah. Sebabnya kita tak tahu tanah tu di mana, siapa yang jual, siapa yang beli. Sebab kita tak ada kementerian menjaga. Kita patut ada kementerian khas untuk tanah rizab Melayu ni, ya. Kita kena ada, sebabnya kawasannya terlalu besar. Ia perlu ada satu kementerian khas untuk jaga ni. Selagi kita tak buat itu, selagi itulah kita punya apa orang kata, ya, data-data ataupun apa yang berlaku terhadap tanah rizab Melayu berada dalam kucak kacir.
Ya, jadi kita mesti ada satu kementerian, sekurang-kurangnya kita mesti ada lembaga Tanah Rizab Melayu supaya ia menjadi satu place of reference. Boleh? Kita adakan itu sekurang-kurangnya secepat mungkin. Dan jikalau boleh orang-orang parlimen ya, member-member parlimen kena a little bit more vocal desak kerajaan untuk adakan lembaga Tanah Rizab Melayu ini dahulu. Mungkin kemudian kita boleh desak untuk diadakan kementerian, ya. Dan apabila kita dah ada kementerian, apabila kita dah ada lembaga Tanah Rizab Melayu, kita boleh adakan satu sektor seperti yang saya sebut banyak kali dah ya, tentang satu macam kita jual beli saham tu ya, di what do you call, kalau kita ada lembaga Tanah Rizab Melayu, lembaga amanah Tanah Rizab Melayu atau kementerian, kita boleh desak kerajaan untuk mendapatkan peruntukan katalah dalam 8 bilion. Jadi apabila orang Melayu nak jual beli tanah melalui satu pendekatan ya, yang itu. Di sini saya nak tunjuk gambaran ya, apabila British meninggalkan Semenanjung Tanah Melayu, kawasan-kawasan yang berwarna itu adalah Tanah Rizab Melayu ya. Daripada situ kita boleh ketahui berapa tinggalnya tanah Rizab Melayu ya. Dan kalau kita tengok di sini tak nampak ya, kalau ibu tak nampak kat situ ya, tapi lebih kurang ini daripada AG punya office, kita boleh lihat mengikut AG punya office, dan AG pun dapat maklumat daripada kerajaan-kerajaan negeri, dikatakan kita sekarang ni telah meningkatkan sedikit Tanah Rizab Melayu kepada 32% ya, tapi saya tidak berapa yakin. Saya nak tengok sendiri ya, dia tak. Jadi saya ada listkan sini terlampau panjang ya, tanah-tanah Rizab Melayu yang telah di list ataupun dijual kepada syarikat bangsa asing. Kita nak ketahui sama ada tanah-tanah ini ditukar ganti atau tidak ya. Ia hendaklah diganti dengan sama sifat nilai. Tapi setelah saya bercakap dengan beberapa negeri, mereka kata mereka tidak ada lagi tanah untuk diganti, tanah-tanah Rizab Melayu yang telah dijual ataupun yang telah di-list kepada bangsa asing. Ya, banyak ni ya, terlampau banyak. Dan lagi satu, kalau kita ingat semasa Perdana Menteri Abdullah Badawi, dia telah membuat suatu kawasan untuk pembangunan dipanggil di utara dipanggil what do you call, dipanggil beberapa itu, lebih pada setengah tanah itu adalah Tanah Rizab Melayu. Jadi saya nak mohon pada kerajaan, jika tidak digunakan tanah itu, kembalikan balik. Ya, sebabnya tanah tu rasanya tanah terbiar. Kita khawatir apabila tanah tu terbiar macam tu, inilah dia akan masuk. Ya. Pembangunan semula akan masuk. Jadi benda ni dah jadi bertimpa-timpa kita, kalau kita tidak betulkan Dato' Amzad, kita kena usaha lebih sikit ya. Dan apa yang saya cakap tadi, kita adakan lembaga Tanah Rizab Melayu tu tadi, lembaga amanah Tanah Rizab Melayu ni untuk buat satu stock exchange. That's the word, I forgot the word Stock exchange, di mana kita boleh membuat jual beli kat situ. Jadi kerajaan letak duit kat situ, kita gunakan duit itu supaya Tanah Rizab Melayu ni tidak terlepas kepada bangsa asing. Ya, jadi apabila Tanah Rizab Melayu dibangunkan untuk buat rumah ke apa ke, jual beli semua kat situ. Jadi tidak terlepas kepada bangsa asing.
Lagi satu yang kita perlu tekankan di dalam the 15 resolusi itu tadi adalah saya rasa kebanyakan yang dikatakan 1,000 hektar ataupun ekar di Kuala Lumpur itu adalah sebahagiannya tanah rizab Melayu, sebahagiannya tanah rizab kerajaan. Jadi kita nak minta desak yang tanah rizab Melayu itu 100% produk akhir mesti dikembalikan kepada orang Melayu, rumah kedai ke, rumah pangsa ke, rumah teres ke, ya, dikembalikan pada 100% kepada orang Melayu. Tanah rizab kerajaan mesti mengikut nisbah penduduk. Mesti wajib ikut penisbah penduduk, di mana 70% mesti dijual kepada orang Melayu, 23% kepada bangsa Cina, 6% kepada bangsa India. Mesti ikut nisbah itu. Kalau tidak ikut nisbah itu, kita akan ketinggalan di dalam peratusan pengundi di dalam kawasan itu, ya. Jadi itu kita mustahak kita kena mengetahui. Bukan mengetahui, kita desak kerajaan mesti. Kalau tidak, kita jangan setuju. Selagi mereka tak setuju, kita buat desakan demi desakan demi desakan demi desakan sampailah kita dapat, ya. Jadi kejap. Yang tanah Kampung Baru Cina itu pun tadi rasanya kita kena ambil kira bersama dengan tanah rizab Melayu ini, ya. Sebabnya tanah Kampung Baru Cina itu juga ada yang di atas tanah rizab Melayu. Dengan ini saya mengucapkan terima kasih. Wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini videonya cukup panjang ya, kurang lebih durasinya adalah 30 menit, tetapi isinya ini kalau menurut Pade pengetahuan semua ya. Dan ini adalah fakta yang diungkapkan oleh salah satu orang yang berjuang di Malaysia untuk menyelamatkan tanah-tanah milik rakyat Malaysia. Jadi ada istilah di negara Malaysia itu adalah tanah rizab Melayu dan tanah rizab pemerintahan, ya. Nah, pengertian dari tanah rizab Melayu itu sendiri adalah tanah yang dimiliki oleh rakyat Malaysia. Sementara kalau tanah rizab pemerintahan itu adalah tanah yang dimiliki dan dikelola oleh pihak kerajaan atau pemerintah Malaysia itu sendiri. Jadi kalau di kita di Indonesia mudahnya aja adalah kita punya sertifikat tanah secara hukum ya, bahwa tanah itu milik kita. Contohnya misalkan kita mempunyai rumah, kemudian kita mempunyai sertifikatnya, itu adalah tanah rizab Melayu, itu yang dimaksud ya. Nah, sekarang ini banyak kasus, bahkan ribuan kasus kalau kita dengarkan dari video tadi, mengatakan bahwa tanah rizab Melayu atau tanah hak milik Melayu ini banyak yang sudah dijual ke bangsa asing. Terutama yaitu yang jelas-jelas terlihat nyata adalah yang di Kampung Baru Cina. Dulu Kampung Baru Cina ini dibentuk oleh pemerintahan Inggris adalah untuk menumpas paham komunis yang diyakini berasal dari orang-orang Cina. Lalu orang-orang Cina ini ya dipusatkan di satu wilayah supaya mereka hidup di wilayah tersebut dan bisa diawasi. Jadi kalau misalkan di situ ada orang komunisnya atau paham komunisnya itu berkembang, itu mudah sekali untuk dinetralisir. Beda kalau misalkan orang-orang Cina ini ya menyebar di seluruh wilayah dari Kuala Lumpur misalkan, maka itu akan sulit dalam mengawasi siapa-siapa saja orang Cina yang menyebarkan ajaran komunis. Nah dari sini ya, jadi antara pemerintah Inggris dengan kerajaan-kerajaan yang ada di Malaysia ini berunding. Sehingga hasil perundingannya tersebut menyediakan satu lahan yang disebut sekarang adalah Kampung Baru Cina, di mana masyarakat atau warga Cina dahulu waktu zaman penjajahan itu ditampung atau
masukkan ke dalam satu wilayah tersebut dengan perjanjian jika tidak ada paham-paham komunis lagi berkembang di negara atau di kerajaan Malaysia, maka orang-orang ini yang ada di Kampung Baru Cina diizinkan untuk mendapatkan tanah. Ya, akhirnya itu mencapai jutaan orang Cina di zaman itu mendapatkan tanah tersebut. Padahal di Kampung Baru Cina, tanah yang ada itu adalah sebagian milik masyarakat, sebagian milik pemerintah Malaysia. Nah, yang akan diperjuangkan oleh ibu ini tadi, ya, itu adalah tanah milik rakyat yang berada di Kampung Baru Cina. Itu yang harus dikembalikan kepada tanah rakyat. Karena ada beberapa kasus yang lain juga, orang pribumi mempunyai catatan tentang kepemilikan tanah tersebut, tetapi faktanya sampai dengan sekarang tanah tersebut dimiliki oleh orang asing dan dibangun bangunan-bangunan dan lain-lain tanpa mereka menikmati hasilnya, tanpa mereka punya kuasa atas tanah tersebut, atau mereka bukan menjadi tuan tanah tersebut. Mereka hanya mempunyai keyakinan bahwa tanah itu milik mereka, milik pribumi, dan mereka punya keyakinan dengan adanya daftar ataupun mungkin tanda bukti atau mungkin surat atau dokumen bukti, tapi itu tidak berlaku, ya, tidak berharga. Jadi hak mereka atas tanah tersebut yaitu hilang. Nah, ini yang dikatakan bahwa pemerintah itu memberikan tanah kepada para pendatang asing, sementara pribumi atau rakyatnya sendiri itu hidup di tanahnya sendiri dalam kemiskinan. Dan itu katanya yang terjadi saat ini, di mana semua tanah milik rakyat itu sekarang jumlahnya semakin sedikit. Sebagian besar sudah dikuasai oleh orang asing. Nah, orang asing di sini secara jelas itu adalah orang Cina dan orang India. Itu yang pasti. Nah, kita bisa perhatikan di sini bahwa suatu negara bila tidak mempunyai tanah, maka tidak bisa disebut negara. Suatu bangsa bila tidak mempunyai tanah, maka tidak bisa disebut suatu bangsa. Jadi negara bisa punah, bangsa pun bisa punah. Bagi mereka yang masih ngotot mengaku punya hak terhadap tanah tersebut, akhirnya diusir. Dan itu adalah fakta-fakta sejarah yang terjadi. Dan itu sudah pernah terjadi seperti yang diceritakan sama ini ya, wanita ini ya, bahwa di Andalusia terjadi seperti itu. Jadi Andalusia seluruh tanahnya 100% sudah dimiliki oleh warga asing. Dan jadi kalau kita kembali lagi ya, ternyata tanah di Malaysia kedaulatannya adalah di warga asing, bukan di orang pribumi atau orang tempatan. Dan ini yang mengatakan bukan Pade ya, tapi orang Malaysia sendiri, orang yang sudah melakukan survei, orang yang sudah melakukan penelitian selama 15 tahun untuk mengurusi tanah rakyat dari Malaysia itu sendiri, yang sekarang dibangun oleh warga asing dan diakui oleh warga asing. Jadi sekarang Malaysia, kepemilikan tanah itu kurang lebih sekitar 68% tanah milik rakyat dikuasai oleh warga asing. Ini bukan sewa tanah ataupun kontrak tanah ya, tetapi dibeli oleh warga asing. Nah, sementara tanah rakyat Malaysia sendiri ini tidak bisa maju, artinya tanah mati, karena tanah rakyat ini adalah tanah kampung, artinya tanah yang dibuat sebagai perkampungan ya, di mana para warga Melayu ini tinggal. Yang kedua, tanah rakyat ini rata-rata juga adalah berupa tanah pertanian, sehingga nilai jual dari tanah-tanah ini sangat rendah.
Itu yang pertama. Yang kedua, pemerintah itu mengatakan bahwa dalam undang-undangnya tanah rakyat, jadi rakyat nih yang mempunyai sertifikat tanah, itu boleh menjual tanahnya kepada orang Melayu lainnya. Jadi tidak boleh tanah Melayu dijual ke investor. Sehingga rakyat ini ya kondisinya tetap kondisi miskin. Karena apa? Nilai jualnya rendah. Karena dari orang Melayu ke orang Melayu, sementara orang Melayunya itu sendiri mempunyai nasib yang sama. Dan ini adalah masalah juga. Nah, hal-hal seperti inilah yang menyebabkan ya, yang kita tidak tahu, ini mungkin di balik layar ya. Peristiwa-peristiwa inilah yang menyebabkan akhirnya bangsa Melayu Malaysia tidak mempunyai tanah air. Karena semua sudah dijual untuk kepentingan warga asing. Dan pemikiran Pak D, ini pemikiran Pak D aja ya, yang selama ini kenapa begitu mudahnya investor asing menanamkan modal asingnya ke Malaysia. Kita sudah tahu dan yakin ya bahwa Malaysia itu kan paling senang semuanya adalah dengan kompromi. Nah, kompromi seperti apa yang ditawarkan kepada warga asing ini, investor asing ini, sehingga mudah menanamkan modal ya ke negara Malaysia. Nah, kalau salah satunya adalah menawarkan tanah menjadi hak milik dari investor asing ini, baik dari Eropa, dari Amerika, atau mungkin dari Cina, atau dari India, dan lain-lain, itu sama aja menjual tanah airnya. Untuk kepentingan dalam waktu singkat bagi Malaysia, itu sangat menguntungkan. Itu untuk kepentingan singkat. Ya. Artinya apa? Dalam kepentingan singkat, jangka pendek, Malaysia akan terbangun negaranya, akan modern negaranya, ya, akan maju negaranya, ya, di tahun 2025 menjadi negara maju, negara kaya di ASEAN, ya, mengalahkan Singapura. Tapi dalam jangka panjang, maka mereka akan kehilangan tanah air. Karena sesuatu yang dijual seperti itu jelas tidak mudah untuk dikembalikan. Ya, jadi untuk kita beli ulang itu tidak akan mudah. Dan kalaupun mudah mungkin harganya sudah berpuluh-puluh kali lipat. Termasuk yang di kampung baru Cina. Seperti yang diuraikan oleh Ibu tadi. Sampai kapan mereka akan menempati di situ? Apakah sampai kiamat? Tidak bisa diganggu-gugat. Ya, karena apa? Mereka orang-orang Cina yang di kampung baru Cina sampai beranak pinak, bercucu, ya. Mereka punya usaha di situ. Bahkan diceritakan bahwa infrastruktur di kampung baru Cina itu lebih lengkap, lebih modern dibandingkan di kampung-kampung Melayu asli. Nah, disinilah sebenarnya ada ketimpangan-ketimpangan yang terjadi terhadap kebutuhan dan keperluan dari modernisasi negara Malaysia dengan mengesampingkan kebutuhan dan kepentingan dari rakyat aslinya, yaitu bangsa Melayu Malaysia. Ya, ini adalah satu hal yang menyedihkan kalau menurut Pak D ya, karena kedepannya sudah pasti kalau menurut Pak D, insya Allah sehingga ya, tapi Allah juga yang menentukan. Kalau ini berjalan terus-menerus tanpa ada perjuangan untuk mengembalikan ya tanah-tanah milik rakyat Malaysia kembali ke pemiliknya, yaitu rakyat Malaysia, maka Malaysia dikuasai oleh warga asing. Nah, bagaimana nih menurut pendapat teman-teman? Ya, ceritanya sebenarnya banyak ya, tapi videonya sudah terlalu panjang, jadi pada akhirnya aja sampai di sini. Kita ketemu lagi di video yang lainnya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.